high yang last kali ataupun yang second last sebelum di break lower low ni. Contohnya macam ni, price naik ke atas, high, low, price naik ke atas, higher high, break higher high, and suddenly price break lower low. Dia dah break lower low sini, so ini adalah signal ataupun tanda-tanda bahawa price nak reverse. So apa kita buat ialah secara basic, secara asasnya ialah kita tandakan QM levels ni, kita akan entry di sini. Kita akan entry sell di sini sebab kemungkinan bahawa price akan start turun ke bawah. Turun ke bawah. Sebab kenapa? Sebab uptrend dah habis. Uptrend dah habis. Kalau ditarik trendline sampai sini pun, dia dah break. Okay. And then price dekat sini, dia dah break higher low kat sini. Dia dah break. So ini adalah signal, signal bahawa trend dah habis ataupun uptrend kemungkinan dah habis. So kita ambil risiko untuk entry di QM level sini. Kita ambil sell. Okay, kita ambil sell di sini dan mengharapkan price turun ke bawah membuat lower low. Okay, so in this case, price turun ke bawah buat lower low, dia naik lagi. Kalau saya marking yang sebelah kiri pula, price membuat lower low. So maksudnya dia dah berjaya break lower low yang kat sini. So mana confirm? Confirm bahawa ataupun sudah pasti bahawa trend dah bertukar daripada uptrend kepada downtrend. And then price retrace ke atas membuat lower high. Okay, membuat high tetapi okay, lower high berbanding di sini. Sini membuat high. Di sini kalau diperhatikan price membuat high, tetapi dia adalah lower high, lebih rendah daripada higher high sini, gagal break ke atas. Okay, so di sini sama juga, buat lower high, di sini buat lower low, di sini buat lower low. So masa ni adalah downtrend, masa untuk kita mencari sell saja. Tetapi jika kita entry di QM level di sini, di sell sini kita mempunyai risk reward yang sangat cantik, di mana stop loss you kecil saja, lebih kurang dalam 15 pip stop loss, pasti lebih tinggi daripada higher high. And so far price dah good pergi 170 pip. Okay, 170 pip. So satu reward cantik. So make sure QM basic, this is QM basic, dia mesti ada ciri-ciri, ciri-ciri yang begini. Maksudnya pertama, uptrend dah kena break membuat lower low di sini, and then price naik ke atas, masa untuk kita entry sell menggunakan QM basic, dan retest. Ini dipanggil retest. Cara price datang dekat sini, dia datang balik retest dekat QM level ni, jarak dia tak jauh sangat. Maksudnya daripada tengah-tengah sini kalau ke sini, dengan tengah-tengah sini sampai ke tempat retest, lebih kurang sama. Ini dipanggil quick retest. So menjadikan setup QM yang sangat cantik. But kalau you nak entry sharp di sini, nak entry sharp sini, kita masuk advance sikit. Kat mana kita nak masuk? Jangan tengok QM level, kita tengok dekat this area, tempat price turun kat sini. Tempat price turun kat sini, kita tengok apa ada. So kita tengok pada time frame kecil, kita cuma ada shadow saja. Kita ada doji kat sini. This is quite good. Secara asasnya je boleh entry menggunakan QM level. Masuk dekat area QM level kat sini, stop loss dekat atas. Tetapi kalau you nak entry sharp, apa you buat ialah you kena study masa price turun kat sini. So tukar time frame kecil, M15. Yes, kita ada supply zone. Let's suppose M5, apa kita ada? Yeah, kita ada something like this. This is quite good lah. Kita ada supply zone yang sangat cantik. This supply zone, rally base drop. Kita ada rally base drop, RBD. Saya tandakan sebagai RBD. Alright. So kalau kita entry di sini, ianya lebih cantik ataupun lebih kecil stop loss. Lebih kurang dalam, kita boleh kecilkan stop loss dalam 13 pip, entry lebih sharp. Alright. So that's it, video tentang basic QM yang you perlu faham.
Di mana jika price naik ke atas uptrend, so kita biar dulu. Tunggu price break buat lower low. Dia break lower low, maka adalah signal untuk kita start sell. Start sell di mana? Di QM level. Di mana yang lebih cantik? Entry di tempat, cari supply zone, really base drop di sini. Tempat masa price turun. And then this is the signal. And make sure ianya adalah quick retest. Quick retest maksudnya cara dia retest tu dengan masa, dengan QM level menuju ke tengah ni, dengan tengah ni menuju ke tempat retest lebih kurang sama. So ini adalah contoh QM yang paling cantik. Hingga bertemu kembali di seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.